Baik, vision. So, ada dua peringkat vision, iaitu yang pertama, the physical reception of the stimulus from the outside world. Stimulus ni macam benda lah, thing. So, yang kedua adalah the processing and the interpretation of that stimulus. Okey, so dia bergantung kepada fizikal mata kita dan juga macam mana mata kita memproses dan menterjemahkan vision tentang sesuatu benda tersebut. Okey, so untuk melihat perkara tersebut, untuk melihat perception of vision, kita tengok dulu apa the human eye. Okey, so ini adalah physical mata kita, mata manusia. Okey, so kita ada cornea kat depan ni. So ni adalah keratan rentas mata lah. Ada cornea, ada retina, so dekat, so ada blind spot, ada saraf dan sebagainya. So kita melihat sesuatu objek apabila terdapat cahaya. So, bila cahaya, mata kita menerima cahaya, dia akan menukarkan cahaya tersebut kepada tenaga elektrik. So, cahaya yang reflected from the object, so akan image dia akan terbalik di belakang mata kita. So, image yang terbalik tersebut akan diterjemahkan kepada otak untuk ditafsirkan sebagai apa objek tersebut lah. So, the eye has a number of important component. So, antaranya adalah cornea. So, ada lens. So, lens ni focus the light into sharp image on the back of the eye dekat retina. So, the retina is light sensitive and contain ada dua perkara kita panggil photoreceptor, iaitu rods and cone. Okay, the cornea and lens at the front of the eye focus the light into a sharp image on the back of the eye. So, belakang ni dia akan membentuk image. So, dekat retina ni ada dua benda, iaitu rods and cone. So, rods are highly sensitive to light and therefore allow us to see under a low level of illumination. So, kalau kita masuk daripada tempat gelap, lepas tu kita ke tempat yang terang secara tiba-tiba, so kita tiba-tiba tak nampak kan? Itu adalah disebabkan oleh rod. Okay, cones are the second type of receptor. So, cone dia less sensitive berbanding dengan rod and therefore can tolerate more light. So, allow colour vision. So, dekat blind spot ni dia tak ada rods ataupun cone. So, kita tak nampak lah dekat area blind spot. So, untuk memahami macam mana mata kita perception of vision, so kita kena kenal pasti reka bentuk mata kita secara fizikal. Seterusnya, visual perception. So, visual perception adalah yang pertama berdasarkan size and depth. Size dan juga kedalaman dia. Okey, yang pertama, reflected light from the object form and upside down image on the retina. Baik. So, the size of image yang kita nampak di mata kita adalah bergantung kepada visual angle. Okey, kita tengok ini mata kita. So, ini mata kita. So, kita ada dua objek yang sama saiz. Apabila terdapat perbezaan jarak di antara mata dan objek, so dia akan membentuk visual angle yang berbeza. So, bila visual angle berbeza, kita akan nampak saiz image di dalam mata kita sama ada besar ataupun kecil. So, kalau tengok semakin jauh objek daripada mata, visual angle kita semakin kecil. So, objek yang terbentuk yang kita dapat lihat kecil lah. So, kalau yang ni objek yang sama saiz, lebih dekat dengan mata, so visual angle dia lebih besar, so kita akan dapat lihat image pada mata kita adalah lebih besar.
So kita perceive sesuatu objek ke dalam mata kita adalah berdasarkan yang pertama saiz dan juga kedalaman dia. Dan yang pertama kita tengok berdasarkan visual angle. So semakin besar visual angle, semakin jelas objek tersebut pada penglihatan manusia. Seterusnya, faktor yang mempengaruhi saiz objek ialah visual acuity, iaitu the ability of a person to perceive fine detail. So yang ni kalau kita tengok, biasa kita nak pergi kedai spek, kita nak test mata kita, so dia akan tengok visual acuity mata kita. So setakat mana kita boleh tengok huruf ni dengan jelas. So dia akan buat anggaran sharpness ataupun clarity of human eye. So visual acuity ini adalah kebolehan kita untuk membezakan fine details setiap objek yang kita tengok. So biasanya visual acuity kita gunakan carta ini untuk melihat kanta mata kita. Visual acuity ini adalah penting apabila kita nak memandu, kita nak because kita nak recognize landmark ataupun nak avoid obstacle dan sebagainya. Seterusnya ialah law of size constancy. So masih lagi perceiving size and depth. Yang pertama tadi adalah visual angle, yang ketiga visual acuity. So yang ketiga adalah law of size constancy. Baik, the law of size constancy ni dia nak cerita yang visual angle maknanya bukan satu faktor sahaja yang menentukan bagaimana objek yang terbentuk pada image objek yang terbentuk pada mata kita, bukan berdasarkan visual angle sahaja. So contohnya ketinggian seseorang is perceived as constant. So ketinggian seseorang tidak berubah walaupun dia bergerak lebih jauh. Jadi law of size constancy ini boleh analogikan sebagai macam itulah, maknanya ketinggian seseorang tu tak berubah walaupun dia duduk di kedudukan yang jauh. So kalau tengok image ni, walaupun dia duduk jauh kat sini, tapi kita masih lagi menganggap semua image ni adalah berada dalam size yang sama. Jadi dia indicates that our perception of size relies on factors other than the visual angle. So bukan sahaja visual angle, kita ada faktor lain yang mempengaruhi visual perception. Okey, seterusnya. Cues adalah antara faktor lain yang mempengaruhi visual perception manusia. Cues which we can use to determine the relative position and distance of the object which we see. Contohnya kita nampak kan shape dekat belakang ni, so circle yang dekat depan. So if object overlap, so dua objek ni overlap antara satu sama lain, so the object which is partially covered, so objek yang belakang ni sebahagiannya ditutup oleh circle ni. So kita boleh agak, objek yang rectangle color orange ni adalah berada di belakang circle sebab ada cues kat situ. Okay, so if object overlap, the object which is partially covered is perceived to be in the background. So kita yang ni kat belakang, yang ni kat depan, and therefore further away. Jadi bila objek tu dekat belakang, jadi kita boleh menganggap ataupun mengagak yang di belakang tersebut adalah lebih jauh. So itu adalah visual perception berdasarkan cue. So kita boleh agak kedudukan suatu objek berdasarkan cue tersebut. Selain daripada perceiving size and depth, kita ada perceiving brightness. Maksudnya visual perception kita dipengaruhi oleh brightness. So brightness is in fact a subjective reaction to levels of light. So dia adalah bergantung kepada jumlah cahaya.
It is dia dipengaruhi oleh luminance. Okay, so which is the amount, luminance ni adalah the amount of light emitted by an object. So berapa banyak jumlah cahaya yang dikeluarkan oleh objek tersebut. So the luminance of an object is dependent on the amount of light falling on the object's surface and its reflective properties. So kalau kita tengok dua image ni, yang ini dan yang ini, so kedua-duanya adalah image yang sama. So yang ni dia remove luminance. Yang ini the same image with the color information remove. So yang mana lebih penting? Color information remove ke luminance remove? Jadi, so luminance adalah penting untuk kita nampak sesuatu image dengan lebih jelas. Okay, so yang ni ada luminance walaupun color information dikeluarkan. Maknanya dia tak ada color lah. Jadi, which image shows more detail? So, nampaknya kat sini, yang ada luminance adalah lebih detail. Maknanya lebih jelas berbanding yang luminance dia telah di-remove. So, kat sini hint is the second one with luminance without color. So, yang ni lebih jelas. So, luminance adalah penting kepada visual perception. So, kenapa kita belajar perception, visual perception? Sebab bila kita nak design, mata yang melihat memberikan faktor yang besar kepada usability, sistem ataupun aplikasi yang akan dibangunkan. Baik, tadi kita dah perceiving size and depth, perceiving brightness, so perceiving color. Okay, color is usually regarded as being made up of three components, ada hue, intensity and saturation. So, color ataupun hue is determined by the spectral wavelength of the light. Iaitu biru mempunyai wavelength yang lebih pendek, green medium, hijau adalah medium, merah lebih panjang wavelengthnya. So dianggarkan terdapat 150 different hues yang boleh dibezakan by average person. Manakala intensity pula adalah bermaksud brightness of the colour. Manakala saturation is the amount of whiteness in the colour. Okay, by wearing these two, we can perceive in region of 7 million different colours. So, kita boleh tengok sehingga 7 juta colour yang berbeza. Walau bagaimanapun, jumlah colour yang boleh dikenal pasti by individual tanpa training adalah jauh lebih rendah daripada 7 juta. So, kalau kita di-train untuk melihat colour, so kita boleh lihat up to 7 million different colours. Okay, so ini adalah white light yang dilalukan kepada prisma dan terhasillah colour-colour pelangi ni. So, colour, kita tengok colour. Kalau kita ingat balik mata kita tadi, ada rods and cones. So, cones adalah lebih sensitif kepada colour wavelength. Blue acuity is lowest. It the least sharp. 8% males and 1% females adalah colorblind. So, kalau kita tengok kebanyakan yang colorblind adalah di kalangan maknanya lebih ramai orang lelaki lah berbanding dengan orang perempuan. Okay, kalau kita lihat dekat sini, normal color vision kita boleh kenal pasti dalam gambar ni ada 5 jenis color. Manakala orang yang individu yang menderita deuteranopia vision, dia hanya boleh kenal 2 color sahaja, iaitu 2 color sahajalah yang mana dia ada masalah red or green color deficit.
Kita sambung selepas ini.